Wahyu bab 9. Kemudian malaikat kelima meniup sangkakalanya. Kulihat sebuah bintang gugur dari langit ke bumi. Bintang itu diberi kunci jurang yang tidak terduga dalamnya. Bintang itu membuka jurang itu, lalu asap keluar seperti dari relau yang amat besar. Matahari dan seluruh angkasa gelap diselubungi asap itu. Dari dalam asap itu, keluarlah sekawan belalang lantas turun ke bumi. Belalang itu diberi kuasa seperti kalajengking di bumi. Belalang itu ditegah merosakkan rumput di bumi, pokok-pokok dan tumbuh-tumbuhan lain. Tugasnya menyerang manusia yang tidak mempunyai tanda materai Allah di dahinya. Belalang itu tidak dibenarkan membunuh mereka, tetapi hanya menyeksa mereka selama 5 bulan. Sakitnya diseksa belalang itu samalah seperti disengat kalajengking. Pada masa itu, manusia yang diseksa itu mencari maut tetapi tidak menemukannya. Mereka ingin mati, namun kematian terlepas daripada mereka. Belalang itu kelihatan seperti kuda yang siap sedia untuk berperang. Di kepalanya ada sesuatu seperti mahkota emas dan mukanya mirip muka manusia. Rambutnya seperti rambut wanita dan giginya serupa gigi singa. Dadanya kelihatan seperti berperisai. Bunyi sayapnya seperti bunyi rata-rata kuda marah ke medan perang. Ekor dan sengatnya seperti kalajengking. Dengan ekornya yang bersengat, belalang itu mempunyai kuasa untuk menyeksa manusia selama 5 bulan. Raja kepada belalang itu ialah malaikat yang menjaga jurang yang tidak terduga dalamnya. Namanya Abaddon dalam bahasa Ibrani dan Apollyon, bermakna pemusnah dalam bahasa Yunani. Bencana pertama telah berlalu. 2 bencana lagi akan menyusul. Kemudian malaikat ke-6 meniup sangkakalanya. Aku mendengar suara dari ke-4 tanduk mazbah emas di hadapan Allah. Suara itu berkata kepada malaikat ke-6 yang memegang sangkakala itu, "Lepaskanlah 4 malaikat yang terikat di sungai yang besar, yaitu sungai Efrat itu." Ke-4 malaikat itu pun dilepaskan. Mereka telah disediakan khas untuk membunuh 1/3 umat manusia pada jam, hari, bulan, dan tahun itu. Aku diberitahu bahwa pasukan berkuda itu terdiri daripada 200 juta askar. Dalam penglihatan, aku nampak banyak kuda dan penunggangnya. Perisai dada penunggang-penunggang itu merah seperti api, biru seperti nilam, dan kuning seperti belerang. Kepala kuda itu seperti kepala singa, dan dari mulutnya keluar api, asap, dan belerang. Api, asap, dan belerang dari mulut kuda itu merupakan 3 bencana yang membunuh 1/3 umat manusia. Kuasa kuda itu pada mulut dan ekornya. Kuda itu menyeksa manusia dengan ekornya yang seperti ular berkepala. Manusia yang tidak terbunuh oleh bencana itu tidak berpaling daripada berhala buatan tangan mereka. Mereka meneruskan amalan menyembah roh-roh iblis dan berhala yang dibuat daripada emas, perak, gangsa, batu dan kayu yang tidak dapat melihat, mendengar atau berjalan. Mereka juga tidak berpaling daripada membunuh, menggunakan sihir, melakukan pencabulan dan mencuri. Wahyu bab 10. Setelah itu, aku melihat satu lagi malaikat yang gagah perkasa turun dari surga. Tubuhnya diliputi awan dan kepalanya dilingkari pelangi. Wajahnya bersinar seperti matahari dan kakinya seperti tiang api. Tangannya memegang segulungan naskah kecil yang terbuka. Kaki kanannya di laut, kaki kirinya di darat. Dia berseru dengan suara seperti bunyi sekawan singa mengaum, disahut oleh 7 guru dengan gemuruh. Sebaik-baik 7 guru itu berkata-kata, aku hendak mencatat kata-katanya. Tetapi ku dengar suara dari surga berkata kepadaku, "Materaikan segala yang dikatakan oleh 7 guru itu, jangan dituliskan." Malaikat yang kulihat berdiri di antara laut dengan darat itu, mengangkat tangannya ke langit. Dia bersumpah demi Dia yang hidup selama-lamanya, yang telah mencipta surga dan segala isinya, bumi dan segala isinya, serta laut dan segala isinya, bahwa segalanya tidak harus dilengah-lengahkan lagi. Tetapi pada masa malaikat ke-7 hendak meniup sangkakalanya, rahasia Allah akan selesai, sebagaimana firman-Nya disampaikan kepada hamba-Nya, para nabi. Kemudian suara yang kudengar dari surga itu berkata lagi kepadaku,
Pergilah ambil gulungan naskah kecil yang terbuka daripada tangan malaikat yang berdiri di antara laut dengan darat itu. Aku pun mendapatkan malaikat itu dan berkata, Berilah aku gulungan naskah kecil itu. Katanya kepadaku, Ambil dan makanlah naskah ini. Perutmu akan terasa pahit, tetapi di mulutmu akan terasa semanis madu. lantas ku ambil gulungan naskah kecil itu daripada tangan malaikat itu, lalu ku makan, maka di mulutku terasa semanis madu. Tetapi setelah habis ku makan, perutku terasa pahit. Dia berkata kepadaku, Kamu harus bernubuat lagi tentang pelbagai kaum, bangsa, bahasa, dan raja. Wahyu bab 11. Kemudian aku diberi sebatang tongkat yang kelihatan seperti kayu pengukur. Lalu seorang berkata, Bangkitlah, ukur bait Allah dan mazbah, serta hitunglah orang yang beribadat di situ. Tetapi jangan ukur halaman di luar, kerana bahagian itu telah diberikan kepada orang bangsa asing. Mereka akan melanyak kota suci selama 42 bulan. Aku akan memberikan kuasa kepada 2 orang saksiku, dan mereka akan bernubuat selama 1260 hari dengan memakai kain kabung. Inilah 2 pokok zaitun dan 2 kaki pelita yang berdiri di hadapan Tuhan alam semesta. Jika sesiapa hendak mencederakan mereka, api akan keluar dari mulut mereka dan menghanguskan musuh mereka itu. Orang yang hendak mencederakan mereka itu mesti dibunuh sedemikian. Mereka mempunyai kuasa menutup langit supaya hujan tidak turun sepanjang masa mereka bernubuat. Mereka berkuasa atas air dan dapat menukarkannya menjadi darah. Mereka juga berupaya menimpakan pelbagai wabak penyakit ke atas bumi sekerap yang dikehendaki mereka. Setelah mereka selesai membuat kesaksian, binatang buas dari dalam jurang itu akan memerangi, menewaskan, dan membunuh mereka. Mayat mereka akan bergelimpangan di jalan raya kota agung yang dari segi rohani disebut Sodom dan Mesir, yaitu kota tempat Tuhan mereka disalib. Orang dari pelbagai kaum, suku, bahasa dan bangsa akan melihat mayat mereka selama 3 hari setengah dan tidak membenarkan mereka dikuburkan. Penghuni bumi ini akan bergembira, berpesta dan berkirim-kiriman hadiah karena kedua-dua nabi itu telah menyeksa mereka yang tinggal di bumi. Selepas 3 hari setengah, roh hayat daripada Allah memasuki mereka, lalu mereka bangkit berdiri. Sekalian yang melihatnya amat ketakutan. Kedua-dua nabi itu mendengar suara lantang dari langit berkata, Naiklah ke sini. Lalu mereka naik ke langit di dalam awan, di hadapan mata musuh mereka. Pada ketika itu, terjadilah gempa bumi yang dahsyat, memusnahkan 1/10 kota itu. 7.000 orang terbunuh dalam gempa itu. Mereka yang masih hidup sungguh takut, lalu memuliakan Allah yang berada di surga. Bencana kedua telah berlalu. Ketahuilah, bencana ketiga akan segera menyusul. Kemudian malaikat ke-7 meniup sangkakalanya. Suara-suara lantang di surga berkata, Segala kerajaan di dunia ini telah menjadi kerajaan Tuhan kita dan kerajaan Kristusnya, dan dia akan memerintah selama-lamanya. 24 tua-tua yang menghadap Allah yang bersemayam di atas takhta itu sujud menyembah Allah sambil berkata, Kami bersyukur kepadamu, ya Tuhan, Allah Maha Kuasa, yang ada sekarang, yang ada dahulu, dan yang akan datang. Kerana Engkau telah melaksanakan kuasa-Mu yang besar lalu memerintah. Bangsa-bangsa asing marah, maka datanglah kemurkaan-Mu, dan masanya untuk orang mati dihakimi, dan Engkau memberi ganjaran kepada hamba-hamba-Mu, para nabi dan orang saleh, serta manusia kecil dan besar yang takut akan nama-Mu. Dan Engkau membinasakan mereka yang membinasakan bumi. Kemudian bait Allah dibuka di surga, dan kelihatanlah tabut perjanjiannya, diiringi kilat, pelbagai suara, guruh, gempa bumi, dan hujan batu yang dahsyat. Wahyu bab 12. Suatu tanda besar kelihatan di langit. Seorang perempuan yang berpakaian matahari, bulan di bawah kakinya, dan sebuah mahkota 12 bintang terkalung menghiasi kepalanya. Dia sedang hamil dan sudah sampai waktunya untuk melahirkan anak, maka dia berteriak kesakitan. Lantas suatu tanda muncul di langit.
seekor naga merah yang amat besar, berkepala 7 dan bertanduk 10, dan di atas kepalanya ada 7 mahkota. Naga itu mengheret sepertiga bintang di langit dengan ekornya dan menghumbankannya ke bumi. Ia menunggu di hadapan perempuan yang hendak bersalin untuk menelan anaknya sebaik-baik dia lahir. Kemudian perempuan itu melahirkan seorang anak lelaki yang akan memerintah segala bangsa dengan tombak besi. Dan anak itu dibawa ke hadirat Allah dan taktanya. Perempuan itu lari ke gurun, ke tempat yang memang ditentukan Allah untuknya. Dia dijaga di situ selama 1260 hari. Kemudian perang tercetus di surga. Mikael dengan malaikat-malaikatnya berperang dengan naga dan malaikat-malaikatnya. Naga itu tewas dalam peperangan. Ia dan malaikat-malaikatnya tidak dibenarkan tinggal di surga lagi. Dengan demikian, tersingkirlah naga besar itu, ular purba yang bernama iblis atau syaitan yang memperdaya umat manusia. Ia dan semua malaikatnya dibuang ke bumi. Kemudian aku mendengar suara lantang berkata di surga, Sekarang penyelamatan, kekuatan, kerajaan Allah kita dan kuasa Kristusnya telah tiba. Kerana penuduh saudara-saudara kita yang telah menuduh mereka siang malam di hadapan Allah kita telah disingkirkan. Mereka telah menumpaskannya dengan darah anak domba dan dengan kata-kata kesaksian mereka. Dan mereka tidak menyayangi nyawa sendiri hingga mati. Oleh itu, bergembiralah wahai surga dan kamu semua yang tinggal di dalamnya. Tetapi malanglah penduduk bumi dan laut. Iblis telah turun kepadamu dalam keadaan sangat berang, kerana ia tahu masanya sudah singkat. Apabila naga itu sedar ia telah dibuang ke bumi, ia pun memburu perempuan yang melahirkan anak lelaki itu. Tetapi perempuan itu diberi sepasang sayap helang besar untuk terbang ke tempatnya di gurun. Di situ dia dijaga selama 3 tahun setengah, jauh dari mata naga itu. Naga itu menyemburkan air dari mulutnya seperti air bah untuk menghanyutkan perempuan itu. Tetapi bumi membantu perempuan itu dengan membuka mulutnya dan menelan air bah yang disemburkan oleh naga itu. Naga itu amat marah terhadap perempuan itu, lalu pergi memerangi anak-anaknya yang lain, yang taat kepada perintah Allah dan mempunyai kesaksian Yesus Kristus. Kemudian naga itu berdiri di atas pasir di tepi laut.